Om Ketika Pantai. Assalamualaikum. Kita di mana? Cak, kita di mana? Kita di mana? Cak, balik. Mana-mana ya? Puncak mana? Ni bas SJR Aisab. Okey, comel-comel. Orang kata macam kau panggil roh ni apa ni? Klon kamera. Ada juta. 1.8. Boleh nak comel atas ni. Pakai kereta motor balik. Kena gambar kalau gambar. Gambar kan kalau bukan banyak dekat kawan akan jadi ada gambar beli tepi ah. Tahu ah. Oh, maknanya dia cover lah sikit. Ha, dia cover sikit dia. Aku dah on eh. Tapi shop ni ke ah? Ha, shop ni. Beli mau ambil video boleh. Ambil gambar kita. Kita datang. Oh, gonna take my horse to the hotel. Kita dulu ya. Kita dulu ya. Ya. Sudah. Cari apa? Cari spray. Mana ada? The spray out. Adel. Adel saya dari ni ke pun. Okay, hari ni kita di Pulau Kekabu, okay? Wow, comel. Okay, buat bayang.
kamu. Okey. Mai orang dulu. Marang. Marang nung. Masuk. Oh. Aduh. Sedih.